Kani kalau kencing cak kapal kampung cak kau jaga kapal mesngi. Kani kalau kau ini kencing cak kapal kampung cak kau jaga kapal mesngi. Mada hak kani ke video. Pilah penjui kani kencing cak. Halor kini kencingja, nak kelingi bor boleh kilong. Bakili open game noy ni nong tu, harangkat gitar gitar, kibawa tu kini kedukan. Halor kini kencingja, nak kelingi New York Police Department, kelong. Bahak kini kencingja, layi bak kini kiberi kim sham ladon cuy kamen sim tiang. Hak kebawa dapat kini kencingja jo kesni, kini kiberi kilatir bak kilapan pat dapat tasha kemat cuy kini kedukan diksiar. Bat nang tapat kilak lo dekati, bat kila sham lut kat ya kabayo. Berhakan dengan video larban ini bau neutral juga dengan dukan Maria tipe dengan kencingja ulapan hap naik kencingkang juga dengan dukan kini kencingja kelapan siang sihir sisa yang nong di dukan di New York hak kebapun kibrio Kim Shepting Show nama kencing keti yo drugs empat kilang ru empat kencing cur sing kam snio kalau nangkan rey kena mikisni Henry halor kena kencingja utara juga dengan dukan langsung ushibu nih kibor play juga New York. Hak pa marmar, kilio ban kem noi new brio. Bat kadau kadai, namor ke video limbang CCTV. Bat hak ni ke video, nap ni kini ke arngut, lai iya ke dur kemat jauh brio, limbang ni ke video. Kublish buat.